Tuan-tuan dan tuan-tuan yang dihormati sekalian, bersua kita kembali secara dalam talian di program Bicara Kementerian Pendidikan Malaysia Bilangan 4 Tahun 2022 yang bertajuk Minda Sihat Badan Sihat. Dimohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk menggunakan capaian internet yang stabil bagi memastikan kelancaran visual video ceramah yang akan disampaikan untuk makluman, pendaftaran dan penilaian program bicara KPM pada pagi ini adalah dengan menggunakan kod QR yang akan dipaparkan ketika program ini disiarkan. Mohon kerjasama untuk mengimbas kod QR dan mengisi maklumat yang diperlukan bagi memastikan kehadiran tuan dan puan direkodkan dalam SPL KPM. Aplikasi pengimbas kod QR boleh dimuat turun di Google Play Store dan Apple App Store dengan carian QR code reader. Dimohon juga tuan-tuan dan puan-puan untuk kekal menonton program ini sepanjang tempoh siaran berlangsung bagi melayakkan kehadiran didaftarkan dalam SPL KPM. Tuan-puan boleh mengajukan soalan di ruangan chat semasa siaran berlangsung dengan memperkenalkan diri dan menyatakan tempat bertugas sewaktu mengajukan soalan dalam ruangan live chat. Soalan yang dikemukakan kemudiannya akan dipilih dan dibacakan oleh pengacara majlis di penghujung program. Untuk makluman, program akan bermula sebentar sahaja lagi. Sementara menunggu, tuan-tuan dan puan-puan dimohon dan dijemput untuk klik pada butang like dan share bagi berkongsi program ini kepada rakan-rakan yang lain. Dijemput juga untuk menetap, menekan butang subscribe bagi mendapatkan notifikasi program-program anjuran cawangan latihan dan kompetensi yang akan datang. Terima kasih. Lebat rumbia di sungai Kedah, sayang senduduk di tepi muara. Kata aluan bahasa yang indah, memohon izin, mulakan bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada pegawai-pegawai kanan kementerian dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton secara langsung. Saya bagi pihak penganjur mengalu-alukan pernyataan tuan-tuan dan puan-puan sekalian bagi program Bicara Kementerian Pendidikan Malaysia Bilangan 4 Tahun 2022. Untuk makluman, program ini adalah salah satu program anjuran bahagian pengurusan sumber manusia Kementerian Pendidikan Malaysia. Hadirin yang dihormati sekalian, program bicara pada kali ini bertajuk Minda Sihat Badan Sihat akan memberi fokus kepada pendedahan mengenai isu dan jenis kesihatan mental serta cara pengurusan emosi yang betul yang ada dipandang remeh oleh masyarakat. Pendedahan seumpama ini diharapkan dapat meningkatkan ilmu pengetahuan dan kesedaran rakyat Malaysia khususnya warga KPM bagi mengurangkan stigma terhadap isu kesihatan mental dan mengenal pasti tanda-tanda stres, kemurungan dan keresahan anxiety yang dialami oleh seseorang individu. Kupasan tentang pendedahan isu kesihatan mental ini akan dikongsikan oleh penceramah jemputan kita pada hari ini. Bagi mengetahui dengan lebih lanjut berhubung dengan tajuk kita pada kali ini, pihak penganjur berbesar hati mengundang yang berusaha Puan Nohanita binti Osman. Sebelum itu, izinkan saya untuk menceritakan serba sedikit latar belakang penceramah jemputan pada hari ini. Yang berusaha Puan Nohanita berasal dari Kemaman Terengganu, beliau telah berkhidmat sebagai penjawat awam selama 27 tahun. Kini beliau berkhidmat di cawangan perancangan strategik, unit pengujian dan pengukuran psikometrik bahagian psikologi dan kaunseling sejak 7 tahun yang lalu. Beliau mempunyai ijazah pendidikan bimbingan dan kaunseling dari Universiti Putra Malaysia. Terkini, Puan Hanita sedang membangunkan instrumen kejayaan bagi warga KPM dan juga instrumen kesejahteraan psikologi versi pelajar. Baiklah, bagi meneruskan program kita pada hari ini, dengan suka citanya, saya menjemput yang berusaha Puan Nohanita binti Osman untuk menyampaikan ceramah dan perkongsian beliau yang bertajuk Minda Sihat, Badan Sihat. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih Puan Sukriah binti Karim selaku pengacara kita pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassal ala ashrafil abdi wal Was oh, wassalatu was wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم إنك خلاك العظيم إنك سميع الدعاء إنك غفور رحيم إنك رب العرش العظيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pihak urus tia cawangan latihan dan kompetensi bahagian pengurusan sumber manusia. Pihak pengurusan bahagian pengurusan sumber manusia warga Kementerian Pendidikan Malaysia secara maya kita bersiaran pada hari ini. Mudah-mudahan slot kita mendapat keberkatannya. Saya rasa belum terlambat. Ah ha, saya nak ucapkan selamat bagi yang belum lagi selesai apa ni puasa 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 enam kata orang puasa Syawal. Okay, saya ucapkan selamat berpuasa Syawal. Selamat menyambut raya kita masih lagi dalam mode apa ni hari guru dan juga hari pekerja saya ucapkan juga selamat hari guru selamat hari pekerja baiklah okey macam mana dengan minda kita hari ini sihat tak ataupun uh, badan uh, kalau minda sihat badan kita rasa cergas okey Pernah tak kita tengok kita punya kesejahteraan minda kita dan juga kesihatan badan kita? Sebab kalau minda kita tak sihat, dia akan mengheret sekali badan kita jadi tak sihat. Jadi untuk itu, okey kita buat regangan sikit ya. Okey, mari kita beryoga 5 minit je tak lama pun. Baiklah, urus dia, boleh apa ni? Boleh kita beryoga Hi everyone, I'm Uliana. This is a short yoga break you can do directly in your chair at work to reset your body and mind. Sit comfortably in your chair but closer to the edge so that you have some space behind. Place your hands on your knees, close your eyes, take a deep inhale and exhale. one more deep inhale and exhale gently open your eyes turn your palms facing up with next inhale swipe your arms up interlace your fingers stretch up to the ceiling stretch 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 as much as you can and then release your arms. One more deep inhale, stretch your arms up. And on the exhale, release. Start slowly rotating your head, making gentle circles with your neck. Notice if you feel some tension in your neck or upper back. Maybe pause there for a while or even give yourself a little massage. Then move your head in another direction, slowly and gently. Bring your head back to center and then drop your right ear to your right shoulder so that you feel stretch on the left side of your neck. You can also place your right hand on top of your head for deeper stretch. And then come back to center, drop your left ear to your left shoulder, stretch the right side. Maybe place your hand on top of your head to deepen the stretch. Come back to center. Then do a few circles with your shoulders in one direction. Then change direction. Place your right hand on the side. With inhale, swipe your left hand up and bend to the right, stretching the left side of your body. With next inhale, come back to center, switch sides, stretch out the right side of your body. And come back to center. Place your left hand on top of your right knee and right knee on top of left knee. With inhale, straighten the spine up to the ceiling. With exhale, twist to the right. With each inhale, lengthen the spine even more. With exhale, twist a little more. Right hand can be on the back of your chair, helping you with the twist. Then come back to center, switch sides, right hand on your left knee, left hand behind, with inhale, lengthen the spine, with exhale, twist. And breathe in into the twist. With next inhale, come back to center, place your both feet parallel on the floor interlace your hands behind your back with inhale lift up your chest lean slightly forward and try to lift your hands away from your back as much as you can breathing into your chest feeling a nice stretch on the front of your body one more deep inhale here and with exhale release place your feet hip distance apart on the floor bend forward so that your belly rests on your thighs be careful if you have long hair because you might end up swiping the floor with your hair like i did here you can place your hands on your ankles or hug your elbows let your spine and neck release completely Take a few deep breaths here. On the next inhale, slowly come up. I hope you enjoyed this short yoga break. If you did, please give this video a thumbs up, subscribe for more yoga videos like this, and I will see you in the next one. Bye! Walaupun kita apa ni um, tak apa ni tak melakukan aktiviti tersebut secara apa ni secara ikut apa ni ikut apa aktiviti tersebut at least kita rasa macam oh ada rasa macam kelegaan ada rasa macam ketenangan Okey, kalau dah dapat rasa macam tu okey alhamdulillah baiklah okay. Sedang penonton yang dikasihi sekalian Saya nak tanyalah dalam kehidupan seharian kita ni Sehingga ke hari ini Ada tak ataupun pernah tak kita tengok Ataupun kita um, Kita manage kita punya kesejahteraan diri kita Pernah tak? sekurang-kurangnya kita tahu hari ini apa yang apa yang kita rasa. Kita rasa stres ke, kita rasa macam tak selesa ke, kita rasa macam uh, sebut tak kena pada diri kita. Okey, baiklah kalau tak pernah tak apa. Alhamdulillah hari ni kita cuba sama-sama, kita cuba buat apa ni? Kita buat instrumen. Yang ni saya rasa semua orang dah biasa buat. Tapi kalau ada yang belum pernah buat, okey, alhamdulillah kita teruskan. Kita kita sama-sama kita rasakan hari ni kita sama-sama buat. Okey, untuk itu, okey, kita tengok kita tengok apa ni ujian DAS ataupun instrumen DAS. Okey. DAS. Apa apakah kegunaan DAS ni? Ah dia untuk mengukur tahap tekanan. Okey, tahap tekanan kita. Sama ada kita stres ataupun sama ada kita bimbang dan juga kemurungan yang kita alami seminggu lepas, dua minggu lepas sehingga hari ini. maklum maklumlah kita baru ni uh, dalam mood raya. Raya pun terkejut kan baru ni kan. Okey. Tak apa. Instrumen DAS ni ataupun inventory DAS ni memang dah apa ni dah sedia maklum dah memang kita boleh gunakan siapa-siapa pun boleh guna dan kesahan ke Boleh percayaan DAS ni memang uh, dah diguna pakai. Memang apa ni sehinggakan um, di Malaysia di uh, dibuat das 21 yang ada tujuh konstruk yang hanya 21 soalan saja dan kita boleh jawab. Ha, kita boleh jawab dan guna pakai secara klinikal dan juga bukan klinikal. Okey. Um, boleh apa ni tuan-tuan dan puan-puan warga Maya yang dikasih sekalian kita buat sama-sama ya nanti urus dia akan apa ni paparkan okay dekat skrin kita boleh apa ni sama ada kita boleh apa ni scan ataupun kita boleh kalau rajin kita nak salin semula ke ataupun kita boleh ter uh, terus klik pada chat untuk apa ni instrumen das ni. Tak lama pun kita jawab dalam masa uh, 10 5 hingga 10 minit sahaja. Jom kita sama-sama jawab instrumen Das. Nanti kita tengok hasilnya. Hasilnya kita akan ataupun resultnya kita dapat melalui email kita. Baiklah kita sama-sama cuba jawab. Kalau boleh scan scan QR code tu. Lagi cepat ataupun terus dia klik pada link. thank <laughs> you kalau boleh urus dia tak payahlah kelip dekat apa ni nanti semua orang nampak. nanti ada tiru jawapan. Item yang kita jawab adalah rahsia ya. Ha okey. Ha nanti semua orang nampak ha. Urus dia punya apa ni. Um Uh, urus Rusia punya apa ni tahap uh, apa ni kesihatan uh, kesihatan kesejahteraan atau kesihatan badan dia hari ini. Uh, jadi oh, tak yalah klik kat sini. Semua contoh kita main klik je tak baca pun. <tuh> lah kalau dah lengkap isi dah hantar nanti kita akan dapat apa ni kita akan dapat result melalui email kita yang kita hantar ya email yang kita guna untuk kita dapatkan apa ni kita punya result penonton yang apa ni yang menjawab a uh, instrumen das ini uh, dia apa ni dia kena print atau kalau boleh print uh, alhamdulillah lah kalau boleh tengok dia punya result nanti kita bincang sama-sama. Uh, tapi tak payahlah bagi tahu uh, apa result dia kat sini uh, untuk sendiri saja. lah urus dia kita rasa dah boleh apa ni dah cukup masa okay. Ay, baik, Baiklah nah, kita sebenarnya tak payah pun untuk uh, mengira skor kalau kita buat secara manual barulah kita buat uh, pengiraan skor tapi bila kita buat secara talian kita akan dapat resultnya ataupun keputusan instrumen tersebut yang telah di-emailkan kepada kita. Alamat email, email, itu akan diantar kepada alamat email yang kita nyatakan dalam maklumat apa ni? instrumen DAS. Okey, baiklah, disekat dah ada dekat tangan masing-masing kan yang cuba kita tengok kita tengok skala untuk apa ni untuk a uh, instrumen das ini baiklah skala kita skala untuk das adalah normal ringan sederhana teruk sangat teruk Okay, kalau um, masa kita menjawab tadi tu, dia bagi uh, ada empat skala. Kalau tak silap saya, ada empat skala yang uh, diberi pilihan tadi. Okay, tidak pernah sama sekali, jarang, kerap, dan juga sangat kerap. Jadi has, apa ni hasil yang kita jawab instrumen itu? Ini adalah skala yang kita dapat. Okay, kalau normal untuk kemurungan. 0 hingga 5. Ha, kita punya skor 0 hingga 5. Okey, kita adalah normal. Kemurungan kita normal. Untuk kebimbangan, okey, nomornya 0 hingga 4. Okey, untuk stres ataupun tekanan 0 hingga 7. Ha, itu adalah tahap normal. Untuk tahap a uh, ringan 6 hingga 7 bagi kemurungan 5 hingga 6 bagi kebimbangan dan 8 hingga 9 untuk tekanan ataupun untuk stres ya okey bagi skor sederhana skala skor sederhana untuk das ini okey yang apa ni kita punya a uh, tahap ee uh, skor kita tak pada tahap kes, uh, sederhana untuk kemurungan 8 hingga 10 kebimbangan 7 hingga 8 dan 10 hingga 13 kalau kita dapat skor 10 hingga 13 kita masih lagi berada di tahap sederhana untuk tekanan okey bagi yang teruk Okey, kemurungan 11 hingga 14, kebimbangan 9 hingga 10 dan tekanan 14 hingga 17. Ini untuk teruk. Manakala sangat teruk, ha ni sangat teruklah ni. Kemurungan dia 15 ke atas. Untuk kebimbangan 11 ke atas dan tekanan sangat teruk adalah 18 ke atas. Okey, untuk skor ini ada pertanyaan tak? Ah, baiklah kita terus kepada slide berikutnya. Okey interpretasi das okey tadi kan ada ada empat apa ni empat tahap kan normal ringan sederhana teruk dan sangat teruk ini adalah interpretasi tentang tahap-tahap uh, uh, yang yang kita nampak di skrin kita lah kalau normal tu kehidupan yang selesa selesalah kehidupan kita tak ada yang mengganggu Uh, tak ada yang mengganggu kesihatan kita baik okey uh, minda kita pun sihat tak ada tak ada gangguan okey itu adalah tahap normal okey untuk tahap ringan okey kita masih lagi rasa sihat uh, masih lagi lah uh, boleh rasa keselesaan tu ada okey sihatlah okey minda dan badan kita rasa sihat okey seterusnya sederhana cari pengetahuan mengenai pengurusan Okey, dia suruh cari pengetahuan tentang pengurusan iaitu pengurusan kesihatan mental. Okey, ni dia suruh cari pengetahuan tak kisahlah kita cari secara apa ni, kita Google dalam internet ataupun uh, kita boleh rujuk kepada a uh, kaunselor, kita rujuk kepada uh, pusat ke kesihatan yang berdekatan. Tapi setakat sederhana okey lagi lah kan. Tak adalah kata um, teruk dan sangat teruk. Okey. Okay, kita tengok kepada teruk. Simptom kesihatan mental yang telah dikenal pasti. Okey. Ha, kita dah kenal pasti. Ya, kita dah buat apa ni dah tadi. Lepas tu kita dah kenal pasti tahap kita punya apa ni skor kita tu kita dah tengok. Kita dah dapat resultnya tahapnya di mana. Okey. Baiklah, dia kata kat sini, sila berjumpa dan berbincang dengan kaunselor untuk mengurus kesihatan mental. Okay. Uh, kalau kita tak nak jumpa pun tak apa kita masih lagi boleh google sendiri. Okay. Kita carilah sesuatu yang boleh uh, memberi kita rasa uh, positif ataupun boleh uh, meningkatkan kita punya prestasi kesihatan minda dan kesihatan badan kita itu. Okey, sangat teruk. Okey. Sangat teruk ni mengalami simptom kesihatan mental dan memerlukan tindakan, perlu tindakan. Yang ni kita kena perlu bertindak lah. Kita kalau boleh berjumpa dengan kaunselor ataupun kita boleh pergi kepada pusat kesihatan yang berdekatan. Kita rujuk kepada Uh, Sekretaris di sana Kalau boleh kita tunjukkan Kita punya result uh, Apa ni, instrument uh, Das ni pun, okey. Kita boleh buat uh, begitu Okey, seterusnya Okay. Kita, dah, dah tahap -tahap kita, uh, kita dah ada tahap-tahap apa ni? Kita dah uh, ada tahap kita sama ada uh, normal ringan, sederhana teruk dan sangat teruk itu uh, uh, untuk uh, kita punya uh, kesejahteraan lah uh, kita pada hari ini dan pada minggu lepas dua minggu lepas. Okey hari ini uh, sekarang ni kita cuba tengok interpretasi tentang stres apa yang dikatakan stres. Okey apa yang dikatakan skor yang kita dapat mengenai stres. Okey. Kalau skor kita berada kosong hingga tujuh, normal dan menjalani kehidupan yang selesa. Okey, kita boleh menjalani kehidupan yang selesa. Okey, lapan hingga sembilan, sehat dan berupaya menangani gangguan dengan tenang. Kita masih lagi boleh manage dan kita boleh bertenang. Ini untuk stres ya. Okey. Kemudian 10 hingga 13 ha, mengalami simptom ringan dalam membangkitkan situasi tidak relax. Rasa gementar yang normal serta pemakanan yang biasa. Rasa meradang yang tidak berlarutan dan menunjukkan sedikit uh, kurang kesabaran. Nah, mungkinlah dua minggu lepas atau minggu lepas ataupun hari ini ada gangguan sebentar tadi. Okey, mungkin dalam perjalanan, mungkin kita tersekat dalam jam. Okey, ataupun mungkin juga kita tak sempat nak bersarapan yang biasa kita sempat apa ni makan um, uh, Uh, breakfast yang uh, uh, kita gemar ataupun uh, favorite breakfast kita pagi ni kita tak dapat ha, kita tak dapat nikmati semua tu disebabkan jam ke apa ke pagi tadi okey ada gangguan okey kemudian 14 hingga 17 mengalami situasi kurang bertenang gemetar dan berdebar-debar yang sederhana masih lagi sederhana kadang-kadang meradang tidak tentu arah dan kurang bersabar serta cepat bertindak yang agresif. Ha, ni. Ha, kita sendiri tahulah apa yang kita rasa. Ha, kita jadi tak sabar, kita jadi agresif, kita sendiri yang tahu. Kemudian 18 ke atas. 18 dan ke atas ni kiranya uh, sangat teruk lah kan? Okay. Tidak tenteram dan mengalami gangguan emosi dan pemikiran debaran jantung yang kencang okey jantung kita jadi laju berperasaan marah dan kemungkinan agresif okey jantung kita jadi laju kita ada rasa macam nak memang memang marah menguasai diri kita dan kita ke, memang bila kita bila marah menguasai kita kita jadi agresif ini untuk stres okey seterusnya interpretasi tentang anxiety ataupun kebimbangan okey pada uh, skor 0 hingga 4 kita berada pada toh, tahap normal dan menjalani kehidupan yang selesa uh, kita kita uh, boleh menjalani kehidupan pada tahap yang selesa. Ini bagi skor kosong hingga empat untuk anxiety ataupun kebimbangan. Kemudian lima hingga enam. Lima hingga enam, sihat dan berupaya menangani kebimbangan dengan tenang. Kita masih lagi boleh manage kita punya kebimbangan. Kita managekan kebimbangan kita itu dengan tenang sahaja. Kemudian 7 hingga 7 hingga 8. Okey. 7 hingga 8 ni pada tahap sederhana kan? Okey. Perasaan bimbang yang tiba-tiba tetapi masih terkawal. Ah ha, tiba-tiba kita rasa bimbang. Ah ha, tapi masih lagi kita boleh kawal. Rasa ketegangan otot-otot dan mengalami pemikiran bimbang terhadap sesuatu pengalaman lampau. Ha, ni kadang-kadang orang kata celarulah Pemikiran ni apa ni pem, aa, Fikiran kacau ha, Walaupun tadi kita dah Buat regangan sikit-sikit 5 minit tu pun kalau kita rasa Macam okey-okey lah tapi Sekarang ni kita buat 5 minit pun kita rasa Macam masih lagi Tak bertenang okay, Masih lagi aa, macam Terasa kacau pada pemikiran Kita Ini untuk sederhana Kemudian pada tahap teruk. Okey, sembilan hingga sepuluh adalah skor teruk ya. Okey, kita berada pada tahap tahap yang teruk. Perasaan risau dan takut datang secara tiba-tiba. Regangan otot-otot yang sederhana serta keletihan. Peristiwa dan pengalaman lalu yang menakutkan, membimbangkan semakin terasa dan memerlukan masa agak panjang untuk meredakannya nak redakan apa ni perasaan takut bimbang ambil masa yang panjang okey ada tak perasaan tu pada kita sekarang ni bagi sesiapa yang mendapat score anxiety pada tahap teruk lah. okey tapi simpan sendiri tak payah nak nak bagi tahu kat sini tak payah nak umum dekat sini kita yang dapat result tu kita tengok dan kita simpan sendiri lepas ni barulah kita buat tindakan okey sama ada nak jumpa kaunselor uh, ataupun nak jumpa uh, nak terus pergi rujuk nak rujuk kepada pusat sekretaris uh, uh, kita rujuk kepada sekretaris pada apa ni pusat kesihatan yang berdekatan kemudian pada tahap teruk uh, untuk apa ni anxiety ni adalah 11 ke atas uh, bagi skor 11 ke atas Okey, mempunyai simptom kebimbangan yang okyuk sangat. Okey, teramat sangat bimbangnya. Okey, tak bimbangnya tak boleh diatasi lah. Jadi macam uh, kebimbangan tu mengatasi segala-galanya. Uh, ada kalanya wujud masalah kekejangan otot. Uh, Tiba-tiba kita rasa macam kejang. Elok-elok uh, kita boleh buat macam ni, kita dah tak boleh. Apa ni, uh, uh jari kita tak boleh nak nak ke, nak apa ni nak kepal macam ni okey dia tegak aje okey um, ada kalanya wujud masalah kekejangan otot serta ilusi dan dilusi berlaku Wah, masa inilah berlaku ilusi dan dilusi yang mulai mengganggu pemikiran dan emosi okey pada tahap ini okey kita kena berjaga-jagalah Okey, ini untuk anxiety seterusnya okey kita tengok pula kepada uh, puan ya okey untuk makluman puan ada satu soalan yang diajukan melalui ruangan live chat mhm uh -huh. boleh ngis okay. okey soalannya datang daripada Marina Binti Abdul Karim soalannya bertanya, dia bertanya adakah anxiety hmm. dan stress itu sama puan okey anxiety anxiety tu kebimbangan okey okey kita uh, cuba uh, uh, balik semula kepada uh, bimbang tu okey okey ini adalah bimbang okey ini adalah apa uh, uh, simptom-simptom ataupun uh, uh, okay yang yang mengganggu kita dikatakan uh, Uh, kita bimbang tak tak pasal-pasal kita rasa bimbang bila kita bimbang tu sedikit sebanyak dia, dia mengganggu kita punya pemikiran bila dia ganggu kita punya pemikiran uh, dia teruslah jatuh kepada stres uh, apa pun kalau kita bimbang and then campur dengan stres okey dia actually kalau dua-dua bergabung uh, meletuplah satu lagi okey untuk seterusnya kita tengok ke apa, apa ni satu lagi tu kita sentuh satu lagi Tadi kita dah Okay sentuh. Okay ha, Ni Anxiety And then Next Okay Depression Okay ni tekanan okay, Kita tengok tekanan ya ha, nanti, ha, nanti kalau kita boleh tengok Apa apa ni Adakah sama semua ni ha, Tapi bila kita dah tengok semua ni Nanti kita buat kesimpulan Okey, ketiga-tiga uh, perkara ini um, dia mengganggu tak kita punya pemikiran. Kita tengok dulu ya, interpretasi tentang depression ataupun teka, uh, tekanan. Okey. Normal uh, untuk 0 hingga 5 0 hingga 5 normal dan menjalani kehidupan yang selesa. Uh, masih lagi menjalani kehidupan yang selesa. 6 hingga 7, sihat dan berupaya mengimbangi diri dan persekitaran dengan tenang. Okey, kita boleh imbangkan persekitaran dengan tenang. 6 hingga 7. 8 hingga 10, okey. Simptom ringan terhadap emosi dan pemikiran yang tiada tempat memohon belas. Okey dia kata ni ringan ni ni simptom yang ringan dia kata. Tapi dia ringan sahaja. Tak ada tempat memohon belas tu. Okay. Sebab dia datang rasa secara tiba-tiba rasa sedih itu secara tiba-tiba. Kemudian kita jadi kurang berinteraksi. kurang melibatkan diri. Yalah bila kurang berinteraksi kuranglah kita melibatkan diri dalam bersama-sama dalam kelompok kita bersama-sama dengan orang lain. Okey, hilang rasa seronok. Kita dah mula hilang rasa seronok dan sendi-sendi terasa kaku. Oh, lengai kat sini kaku. Ini adalah pada tahap sederhana. Rasa macam uh, tahap sederhana ni dengan macam oh, oh dah ada dah simptom-simptom depression tu. Okey, ini untuk skor 8 hingga 10 iaitu pada tahap sederhana. Pada tahap seterusnya, pada tahap teruk 11 hingga 14. Pemikiran dan emosi mulai tidak seimbang tapi masih terkawal. Okey, dah tak seimbang tapi masih lagi terkawal. Okey. Kita akan rasa sedih yang sederhana. Tiba-tiba rasa sedih yang sedih. Tapi boleh menangis mana nak tahu tiba-tiba ada gangguan atau teringat lah teringat peristiwa lampau tak kisahlah putus cinta ke um, apa ni ke kematian kematian ke ataupun uh, kehilangan okey kurang kita mula kurang berinteraksi dan menyendiri keseronokan uh, keseronokan yang kita rasa sebelum ni dah terganggu uh, sama juga kita rasa macam kaku um dan kita apa ni kita mula nak melayani emosi sedih tu Wah, kita masa ni kita dah uh, kita dah rasa sedih sikit-sikit kita dah mula nak kita dah mula nak layan ha bila sedih kita layan dia okey jadi emosi kita akan jadi sedih okey seterusnya yang teruk eh ah uh, belum lagi Okey, yang teruk ni 15 uh, skor 15 dan ke atas ni 15 ke atas ni adalah pada tahap uh, depression pada tahap teruk. Symptom acute terhadap emosi sedih yang terlalu berat untuk diluahkan. Okey, memang kita rasa emosi sedih yang terlalu berat. Okey, memerlukan rawatan dan tindakan susulan. Okey, kalau berada pada peringkat ini kita perlukan kepada rawatan dan tindakan susulan okey kita mula menyendiri dan uh, psikos uh, uh, yang paling hebat jika tidak dirawat okey uh, kita mula uh, akan akan apa ni memang tadi kita dah rasa macam uh, bila apa ni dah kita dah tak boleh nak kawal kita punya emosi perasaan sedih kita dah tak boleh nak kawal kalau kita boleh meluahkan perasaan-perasaan tersebut itu kita masih lagi boleh kawal tapi kalau dah tak boleh nak luahkan itu dah tak terkawal dan kita kena apa nilah kita boleh kita perlukan kepada rawatan dan kita perlukan kepada seseoranglah untuk membantu kita Okey, seterusnya. Okey, itu adalah okey um, uh, interpretasi tentang anxiety, depression dan juga stress yang tadi uh, saya dah sebut satu persatu. Uh, tapi um kita masih lagi apa ni kalau kita apa ni dapat tengok result yang kita dapat tu uh, kita tengok dan kita apa ni selamilah betul-betul. Macam mana kita rasa hari ini? Apa yang kita buat pada hari ini? Uh, kita itulah yang hasilnya yang kita dapat. Okey. Okey, tadi uh, kalau kita tengok dia punya interpretasi skor tadi kan okey kepada uh, normal ringan sederhana okey teruk sangat teruk uh, kalau kita punya skor tu kalau kita dapat skor tu sangat teruk uh, kita teruslah pergi kepada seseorang kita uh, yang ini kita perlukan bantuan dan kita juga perlu dirujukkan kepada seseorang ataupun terus kepada Uh, kita rujuk ke kepada sekretaris uh, di apa ni pusat kesihatan yang berdekatan. Tadi ada soalan tadi kan yang apa ni apa beza sebenarnya kalau ikutkan ketiga-tiga ini uh, dia saling berkait Okey, mula-mula kita stres daripada stres kita akan rasa bimbang. Lepas tu bila kita rasa bimbang dia akan terus pergi kepada depression. sebab itulah saya kata. Kalau ketiga-tiga ni bergabung ada pada diri kita dia akan meletup. Ha, yang masa inilah kita perlukan kepada seseorang. Kita terus saja kita pergi kepada kita pergi kepada sekretari untuk buat rawatan lanjut. Okey. kalau kita dah ada result pada hari ini boleh juga bawa result tersebut untuk dirujukkan kepada sekretaris. Okey. Seterusnya, okey, limitasi tentang DAS. Okey. DAS ni pun ada limitasinya. Okey. Okey. DAS apa ni? DAS limitasinya, okey, apa mikiran kita yang dua minggu lepas minggu lepas dan sehingga hari ini se sehingga kita menjawab ini uh, itu di uh, okey itu kiranya kita dalam keadaan memang uh, kita dalam keadaan diri kita yang sebenarnya lah Semakin se kita menjawab instrumen das kita jangan fikir yang 5 tahun lepas emosi kita 5 tahun lepas yang kita cuba uh, boleh fikir di sini semasa kita buat das ini minggu lepas ataupun 2 minggu lepas sehingga hari ini Okey. Kemudian a uh, uh, instrumen Das ni sesuai kepada yang berumur 12 tahun ke atas sahaja. Okey. 12 tahun ke atas saja. Kita janganlah apa ni uh, tengok anak ki, uh, anak kita pelik uh, kalau kita ada anak umur 12 tahun ke bawah kita suruh dia buat Das. Uh, tak, yang tu kita yang kalau kita ada sesiapa yang kita kenali berumur kurang dari 12 tahun yang tu kita terus ke pagi, pergi kepada apa uh, ni kita rujuk kepada uh, pusat kesihatan berdekatan lah. Uh, ni, das ni kita nak tengok yang berumur 12 tahun ke atas. Uh, ataupun kita rasa macam anak kita ni aktif sangat ke apa nak tengoklah kita nak buatlah das untuk mereka. Tak payahlah. Uh, memang budak-budak masih lagi dalam apa ni, dalam suasana ataupun situasi mereka sedang apa ni, sedang berkembang. Jadi janganlah risau. Tapi kalau kita tengok ada kelainan pada orang yang kita kenali, okey, yang berumur kurang daripada 12 tahun, kita, rujuk, kita rujuklah kepada pusat kesihatan yang berdekatan. Okey, dapatan adalah milik klien dan rahsia. Okey, dapatan okey. Kita yang saya kata tadi, kita jawab kita sendiri. Kita dapatkan kita punya result tu. Result itu adalah rahsia kita. Kalau apa ni, kalau kita rasa dia boleh kita manage, kita boleh manage. Kalau tak boleh, kita jumpalah seseorang untuk kita dapatkan bantuan, bimbingan dan juga rawatan. Okey. Ini uh, instrumen ni boleh digunakan dalam kelompok atau individu. Ini bagi okey kaunselor lah. Kaunselor dia boleh gunakan uh, instrumen ni secara berkelompok ataupun secara individu. Dan dan juga secara apa ni uh, secara bimbingan lah semacam uh, seperti sekarang ni lah kita kira bimbingan lah sebab kita buat secara beramai-ramai. Okey. Next. Uh, Puan. Ya. Yeah. Okey. Kita ada soalan yang kedua ya Puan? Ya. Yeah. Okey, soalan yang kedua datangnya daripada Puan Sardinah binti Mahadi. Soalannya, uh -huh. uh, jika wujud simptom teruk pada diri, apakah langkah yang perlu dibuat dan ke manakah saluran yang harus dituju? Okey, kalau kita berlaku simptom yang teruk pada diri kita, ke mana kita nak tuju? Okey, saya rasa saya dah pun, kita dah pun bincang tadi ni, ke mana hala kita nak tuju bila simptom teruk tu pada dia ada pada diri kita. Okey, kita jumpalah seseorang yang boleh membantu kita um paling apa ni okey rakan sebaya kita rakan sekerja kita uh, kalau ada kaunselor kita jumpa kaunselor kalau tak boleh juga dah teruk sangat kita rujuk kita bawalah diri kita ke pusat kesihatan yang berdekatan kita rujuklah diri kita dengan seketaris okey okey Okey. Oh, sebelum tu apa ya? Oh, selesai dah. Selesai instrumen das kita tadi tu. Okey. Okey, apa yang nak kita buat bila kita dah dapat apa ni kita punya ah uh, kita punya result tu. Ha, uh, minda kita ni sihat tak sihat, mawak kepada badan kita. Jadi apa ni, lemah ke malai ke, jadi tak bermaya ke, jadi kesimpulannya Kesejahteraan pada diri kita ini macam mana? Kita di tahap mana? Okay, kat sini, okay, kita sendiri yang rasa sebab kita yang buat dust tadi tu Jadi kita yang rasa Okay, next Ha, baiklah sebenarnya sebab kita yang rasa kita yang buat dia kita yang rasa kita yang pilihan di tangan kita sama ada kita nak rasa kita nak kita nak minda kita sihat dan nakkan badan yang minda kita yang sejahtera badan kita yang sihat itu adalah pilihan kita kita yang buat dia ha. Okey sebenarnya tahukah ha warga maya sekalian terdapat beberapa hormon yang boleh menghilangkan stres dan membuat kita rasa gembira. Okey, yang ni kita boleh google je melalui pembacaan kita. Okey, rupanya ada beberapa hormon yang ada pada diri kita. Hormon gembira. Okey, antaranya endorphin. Okey, endorphin buat rasa ke buat kita rasa gembira, tenang, kurang rasa bimbang dan sensitif pada rasa sakit. Okey, kalau kita gembira kan. Kalau kita gembira ialah kita katakanlah hari ini badan kita tak berapa sihat. Uh, tapi bila kita rasa gembira, kita isikan um, diri kita dengan perasaan gembira. Okey, jadi hormon endorphin dia akan dirembeskan kita akan rasa kurang pada kesakitan ataupun kurang pada keselesaan yang kita alami pada hari itu. Kalau hari ini hari inilah. Okey. Kita ada hormon apa ni gembira serotonin. Serotonin. Okey, dia mengurangkan stres dan membuat kita uh, semuanya buat kita hilang rasa stres, buat kita rasa gembira. Okey, kata hormon ini hormon hormon kegembiraan. Dia dirempeskan apabila terkena pada cahaya matahari, makan makanan yang kaya dengan karbohidrat dan bersenam. Jadi jangan jadi jangan duduk. Terperuk dalam rumah ke macam baru ni kan dua tahun lepas kan Masa uh, masa pandemik tu kan kita kan kena duduk dalam rumah Terperuk je dalam rumah uh, jadi ada tak rasa macam dia jadi Perlihatan kita pun jadi macam uh, dia skop perlihatan kita pun tak Besar jadi kecil je uh, macam terkurung Haa uh. Masa tu adalah rasa stres, ada kurang senang. Memanglah masa tu memang banyaklah isu yang timbul. Jadi sebenarnya kita boleh atasi banyak aja masa tu apa ni kita boleh apa ni kita boleh dapatkan maklumat melalui Google, melalui TV dan sebagainya. melalui media-media sosial kan. Kita boleh dapat kurangkan apa ni rasa stres tu. Okey, kalau kat sini serotonin ni dia sarankan kita untuk kena pada cahaya matahari Okey, Kalau pada pukul macam SMART sekarang ni dah berapa ni Sekarang ni dah pukul 10 lebih 10 lebih ada lagi tak? Ada lagi tak uh, kena pada cahaya uh, Kalau kena matahari tu vitamin apa? Vitamin D eh Pukul 10 ada lagi tak? Biasa pukul 9 ni pukul 9 tu okay lah. tu okey lah. Okey lepas tu dia suruh kita bersenam dan makan makanan yang kaya dengan karbohidrat. Okey. Kemudian kita ada oksitosin. Semua ni kita boleh google je kat mana kita boleh dapat apa ni kita nak jadikan apa ni hormon kegembiraan ni banyak dalam diri kita. Kita boleh google macam-macam keluar nanti. Okay. oksitosin adalah hormon cinta. Wah, ni yang seronok ni hormon cinta. Dia boleh beri rasa bahagia. Ah, uh, ni dikata beri uh, beri kita rasa bahagia ketika peringkat awal percintaan. Ni memang untuk orang bercinta lah ni. Yelah awal percintaan yelah kalau siapa-siapa yang pernah benci, bercinta dulu-dulu tu Okay awal percintaan tu semua manis Ha, masa ni hormon apa ni oksitos uh, oksitosin ni banyaklah dirempes sebab apa tu awal percintaan semua manis belaka kentut pun bau wangi okey kalau tersepak batu batu yang salah okey bukan kita yang apa ni yang tak apa ni yang berjalan tak betul tapi batu yang salah okey ah ha, yang ni masa ni banyak Okey, ke, uh, hormon ke, uh, kegembiraan ni bahagian ni banyak dirembeskan masa ni. Okey, ah, perasan tak kalau orang bercinta tu kan kadang-kadang uh, tu okey bagi kita dapat hadiah coklat uh, daripada seseorang yang kita sayang. Uh, bagi coklat, uh, dia semua makan coklat. Rupanya uh, bila makan coklat ni uh, kita uh, hormon bahagia tu banyak dirembeskan. Okey, jadi lepas ni, okey, makanlah coklat. Ha, janganlah makan selalu, makanlah kalau sehari tu kalau dapat apa ni yang bar, satu bar tiga, uh, yang besar ni tu, uh, ambil lah. Uh, bolehlah ambil untuk apa ni rasa apa ni rasa bahagia rasa tak bahagia tu kalau dapat makan uh, coklat satu satu bar yang petak kecil tu. Okey, kalau rasa bahagia tu alhamdulillah. Kemudian apa ni dopamin. Dopamin okay, mengurangkan rasa stres buat kita rasa relax. Okay, dirembeskan. Hormon ni dirembeskan waktu kita rasa lapar. Tapi okay, memanglah waktu lapar. Tapi ingatlah kalau waktu lapar sekalipun. Ah, uh, kepada yang pecinta, uh, pecinta makanan. Okay. Kalau, kalau kita suka kepada makan kan. Kalau kita Uh, suka sangat makan jadi uh, waktu ni lah hormon ini dirembeskan jadi kita rasa macam wah macam seronok tak sabar-sabar nak makan okey macam mm, um, kalau dapat makan waktu kita lapar tu rasa macam oh bahagia sangat okey rupanya hormon ini dirembeskan bila kita dalam keadaan lapar dan kita dapat makanan yang kita suka tapi ada cakap jangan makan banyak sangat. Ha, nanti lain jadinya. Okey, ini adalah antara hormon hormon yang boleh membuat kita rasa gembira dan uh, hormon hormon yang dirembeskan apabila apabila kita rasa bahagia dan gembira. Okey, next ha, Baiklah. Sekarang kita masuk kepada tips menjaga minda agar badan menjadi sehat. Okey. Mula-mula kita kena jaga dulu minda kita kemudian barulah dia turun ke badan kita keseluruhannya barulah sejahtera kehidupan kita ha, sehingga hari ini. Okey, sebenarnya kita boleh dapatkan apa ni tips ni daripada mula kita bangun tidur. Okey, Bangun tidur, kita happykan diri, kita senyum aa, Kalau orang Islam tu, aa, baca doa selepas bangun tidur Kalau sebelum kita tidur, malam tadi kita dah baca doa Bila bangun tidur, kita baca doa, bangun tidur Kemudian senyum untuk hari itu, senyum untuk diri kita Tuan-tuan dan puan-puan perasan tak Kalau kita bangun tidur tu, pagi-pagi tu, kita rasa macam kita punya otot-otot ni kata macam macam ketat kan kita rasa macam tangan kita macam tak selesa ada rasa macam tak selesa je tak sedap je rasa macam uh, macam nak uh, ni nak nak kepal nak apa ni pun tak boleh Okay sebenarnya kita boleh uh, kita boleh buat apa ni uh, kita boleh uh, sihatkan ataupun kita boleh gunakan beberapa banyak tips lah untuk kita cari kekuatan minda kita untuk kesihatan badan kita. Bermula dengan bangun pagi. Okey, bangun pagi. Bangun pagi, okey. Dah senyum, dah baca doa, dah senyum, okey. Kita apa ni, duduk saja-saja kita buat urutan pada jari jemari. Ha, nanti kita boleh tengok dekat apa ni, uh, urusia akan apa ni, akan tunjukkan. Macam mana kita boleh buat urutan jari jemari? Okey, kalau kita boleh buat urutan jari jemari ini untuk diri kita, why not kita buat urutan pada pasangan kita? Buat urutan jari jemari pada pasangan kita. Masa ni lah apa ni orang kata hormon cinta tu akan dirembeskan. Okey, hormon cinta apa tadi? Oksitonin. Okey. Urus dia boleh kita tunjukkan apa ni. Uh, urutan jari jemari. Uh, masa ni uh, kita sama-sama buat ya. Uh, semua ambil kesempatan sebab masa ni lah kita boleh buat. yang Kiranya hari ini uh, slot bersama-sama saya pagi ini santai dan me time lah kiranya. Okey kita buat urutan ber, berjemaah beramai-ramai di sini. Okey. Okey. Okay. jari jemari. Rupanya jari jemari kita ini ada saraf yang menghubungkan terus pada emosi. Ha, emosi lah kan tadi disebut tadi. Okey. Okey. Ibu jari untuk bimbang. Okey. Telunjuk untuk takut kan. Takut. Lepas tu jari tengah untuk apa? Marah. Okey, jari kelingking, eh, jari kelingking, jari manis yang selalu sarung cincin tu adalah untuk sedih. untuk yang da, jari kelingking ni, jari yang paling kecil ni adalah untuk perasaan rendah diri kita. Okey, Ha lengkap. Kalau kita buat urutan uh, setiap hari, setiap pagi bermula pagi lah, Kadang-kadang kita terlupa uh, waktu waktu lain tapi sebenarnya bila duduk saja-saja relax relax macam sekarang ni kita boleh terus je buat okey. Ha duduk saja-saja sambil kita apa ni berkongsi uh, tentang minda sihat dan badan sihat ni kita boleh buat okey. Okey untuk rasa untuk mengurangkan rasa bimbang untuk kurangkan rasa takut untuk kurangkan rasa marah untuk kurangkan perasaan sedih untuk untuk apa ni yang perasaan yang rasa macam hari tu rasa macam rendah diri sangat okey kita uruk uruk buruk je ramas-ramas je kita punya jari jemari ini okey kemudian kita tukar kepada jari siang sebelah tak kira lah kalau kita nak mula kanan kita buat kanan dulu kemudian kita buat kiri sebab jari kita tangan kita kita buatlah melainkan kalau pagi-pagi tu buat untuk pasangan okey ah sambil bila bangun tidur tu okey ah uh, urut-urut ataupun ramas-ramas jari jemari okey ataupun buat sama-sama okey rasa macam oh bila kita buat apa ni kita selalu amalkan kita buat selepas kita bangun tidur kita akan rasa apa ni otot-otot kita jadi lembut dan tak ada tegang rasa pada kita punya sarah keseluruhan badan kita Jadi kita rasa macam badan kita rasa ringan bila kita bangun tidur okey seterusnya teknik deep breathing. Okey kita tengok macam mana teknik deep breathing ni untuk kita kurangkan rasa stres. Kita buat sama-sama ikut uh, video yang akan dipaparkan. nya jom kita buat sama-sama. Dikata satu tangan letak pada perut, satu tangan pada dada. Tarik nafas. Okey, tarik nafas. Tarik nafas ikut mana? hidung ke mulut? Tarik ikut hidung. Kemudian kita tahan dengan kiraan 1 um, Empat kalau boleh tahan sampai kiraan 7 pun okey lepas tu kita hembus perlahan-lahan ikut mulut dengan kiraan 4 ataupun 7 okey kalau tarik tu kita rasa kita kena buat betul-betul tau sampai perut kita rasa apa ni kita tarik ikut hidung tu perut kita jadi ataupun dada kita penuh dengan oksigen Aa, kita nak hembus apa ni karbon dioksida ni jadi kita kena tahan lepas tu hembus perlahan-lahan Okay. kita boleh ulang-ulang buat aa, apa ni aa, tarik nafas apa ni pernafasan ni okey buat latihan ni buat setiap hari ataupun ketika mana kita rasa tak selesa pada diri kita aa, buat je Jangan kata nak ambil oh tak sempat lah sebab apa ni banyak kerja. Tak sekejap je. Dalam uh, keadaan duduk sekejap ataupun dalam keadaan berdiri ataupun dalam keadaan kita berjalan tu kita berhenti sekejap. Okey letak tangan dekat dekat, uh, dekat uh, perut satu dekat dada satu. Tarik ikut hidung kita tahan sekejap lepas tu kita hembus ikut mulut. Kita ulang kalau tak boleh banyak pun empat kali pun jadilah. Kalau tak boleh empat kali tiga kali pun dah okey alhamdulillah kalau kita dapat buat itu setiap hari sekurang-kurangnya kita boleh rasa kita boleh kurangkan kita punya uh, Ketidakkeselesaan pada diri kita pada minda kita pada emosi kita pada kesejahteraan tubuh badan kita okey cuba sebab benda senang sangat uh, sangat sangat mudah dan sangat senang tak perlu tak perlu orang kata tak perlu bayar duit pun Ah tak perlu nak umumkan kepada orang ramai pun. Aa, kita boleh buat secara sendiri. Okey, seterusnya teknik apa? Aa, teknik butterfly hug. Okey, kita nak tengok macam mana apa yang dikatakan teknik butterfly hug. Okey. Okay. sangat. Okey butterfly. Okey pelukan rama-rama uh, eh. Pelukan rama-rama. Okey pelukan. Okey oh, betul lah macam rama-rama kan okey kalau kita buat ni okey. Uh, kita buat sama-sama sekarang ni cukup senang. Okey letak tangan di sini. Tepuk-tepuk. Tepuk-tepuk. Okey gerak kepada ni. Atas bahu ni. Okey. Tepuk, tepuk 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 sebelah kanan sebelah kiri kemudian kita gerakkan pada lengan kita ni okey tepuk tepuk macam rama-rama kan okey oh ini yang dikatakan pelukan rama-rama ataupun pelukan kupu-kupu kan? antara rama-rama dan kupu-kupu kupu-kupu mana yang cantik rama-rama kot okey okey tak apalah okey tapi janji kita boleh tepuk diri kita ni okey Uh, kalau kita rasa sihat dan uh, apa ni, uh, minda kita sejahtera, kita boleh buat ni. Ada kalau dah uh, saya rasa uh, kalau teruk sangat, kalau kita dah apa ni, kita punya simptom-simptom tadi tu, uh, skor kita pada tahap semua teruk, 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 uh, bukan sangat teruk. Semua sangat teruk, sangat teruk, sangat teruk Saya rasa kita nak peluk diri kita pun Kita tak boleh nak peluk, kita tak mampu ha, Jadi, okay, bagi sesiapa okay, pada, Bagi sesiapa kita hari ini Kalau boleh apa ni okay, Letak tangan pada dada kita ni Kita buat, okay. kita boleh tepuk tangan kanan kita Tepuk tangan kiri kita Letak atas bahu Tepuk-tepuk bahu kita Tepuk-tepuk Okey tepuk dengan kita. Ni okay. tangan apa ni lengan kanan kita kiri kita. Okey alhamdulillah kita rasa macam ada kita boleh rasa kelegaan tu tetap ada. Tak banyak pun kita akan rasa. Sikit pun kita akan rasa ada kelegaan. Alhamdulillah itu yang kita nak. Tak nak banyak-banyak kita buat sikit-sikit dulu. Sikit-sikit lama-lama jadi Okey sikit-sikit lama-lama jadi banyak. Mula-mula stres yang banyak, anxiety yang banyak, kebimbangan yang banyak, tekanan yang banyak. Lepas tu makin hari makin kita dapat kurangkan, dapat kurangkan, dapat kurangkan, kita dah kita dah rasa sangat lega, sangat sihat tubuh badan kita. Okey jaga sebab kita yang tentukan diri kita kita yang buat pilihan pada kesejahteraan diri kita kalau minda kita sihat badan kita akan jadi sihat minda kita sejahtera badan kita sihat kesejahteraan itu adalah milik kita kita yang buat pilihan kita yang tentukan untuk diri kita okey Okey ini adalah uh, apa ni beberapa teknik untuk kurangkan stres. Okey, mudah tak? Sangat mudah kan. Sambil duduk saja-saja kita boleh buat urutan jari jemari kita. Sambil duduk seorang-seorang, sambil buat kerja, penat buat kerja dekat pejabat ataupun penat dalam kelas, berhenti sekejap kita buat penafasan yang kita buat apa ni, deep breathing yang mudah sangat, tak perlu bayar pun untuk kita kurangkan rasa stres ini. Okay, kita seterusnya kita boleh buat, okay, butterfly hug. Okay, cukup mudah, cukup senang. Kalau nak lebih lagi kita google cari sendiri Benda ni semua di hujung jari kita kita boleh dapat Okay seterusnya Okay tips menjaga minda Okay tips menjaga minda agar badan kita menjadi sihat seterusnya Okey, ha, ada beberapa Tips tadi tadi kurangkan stres ini untuk jaga minda untuk sihatkan badan kita sama lah uh, untuk apa ni ketiga-tiga benda tu stres lah kebimbangan lah kemurungan lah itu semua adalah perkara-perkara ataupun emosi-emosi yang negatif yang ada dalam diri kita jadi kita boleh elakkan daripada perkara-perkara uh, itu menghantui ataupun dia menguasai diri kita okey antaranya kita elakkan pemikiran berikut ah ha, pemikiran apa ni okey kita tengok pemikiran apa Elakkan pemikiran uh, pemikiran sampah tu sampah sarap pemikiran maksudnya memang kalau ada sampah sarap tu memang kena buang. Okey, benda-benda yang tidak perlu ini antaranya empat uh, empat uh, pemikiran yang perlu dibuang ataupun perlu ditolak. Okey, fikirkan perkara yang lama-lama dulu. Ha jangan duk cedok dah jangan duk apa ni duk kaluk mencari apa benda, apa benda yang 10 tahun lalu yang belum apa ni yang belum selesai. Ah ha, 10 tahun yang lalu tu. perkara-perkara 10 tahun yang lalu hari ni nak cuba nak ingatkan. Tak payah. Kalau benda dah tak ingat tu biarkan. Biarkan let go kan dia terus. Ha, biarlah benda tu datang sikit-sikit ha, kalau kita ingat ya kita buat tindakan. Okay, jangan apa ni, okay, duk cari juga. Tadi kerja lain pun tak siap duk fikir apa benda 10 tahun yang lalu ni. Okay, kalau 10 tahun yang lalu ni bergaduh dengan jiran sebelah pasal kucing je. Duk fikir apa pun benda yang berlaku 10 tahun dulu dengan jiran sebelah ni. Duk cari pada pasal kucing je. Tapi sebab apa ni, tak sup sangat nak berfikir ni ha macam banyak macam tak ada benda nak fikir okey carilah ceduklah apa ni galilah 10 tahun yang lalu benda yang 10 tahun lalu berlaku cuba nak diingatkan kepada tak payah benda yang lepas tu orang kata barang yang lepas jangan dikenang okey kemudian dia kata apa ni uh, dok fikir perkara yang sama berulang-ulang okey fikiran yang apa ni fikiran yang sama berulang-ulang apa ni urus dia semula kita tengok apa ni video tadi semula kita tengok Barang yang lepas yang dikenang okey sebab itulah bila dikenang tu bila nak kenang tu berulang-ulang cuba cari cuba fikirkan apa benda yang tak selesai tu okey yelah bila dah tak selesai kan bila kita nak cuba selesaikan tak selesailah tanpa kesudahan sebab itulah fikir benda yang tak selesai macam mana nak selesaikan kalau benda tu memang dah tak nampak di fikiran kita dah lupa dah ingatan tu 10 tahun yang lalu kami tak boleh nak selesaikan. Jadi tak payahlah kita nak fikirkan. Jadi buangkan perkara tersebut. Sebab tu dia kata sampah sarap. Bila sampah sarap ni benda-benda yang perlu dibuang. Tak perlu nak diingatkan lagi. Okey. Kalau berlaku pada kita pada hari ini, benda-benda yang sampah sarap tadi tu, a tolong ya, a tolong Uh, buang dalam tong sampah kalau boleh okey kalau kalaulah kita nampak kalau uh, kita boleh uh, um Simulasi lah Kalau lah kita teringat lah benda tu Wah benda tu trigger kepada kita Benda yang lepas Kita tahu, tak tahu apa benda yang Kita Apa ni kita nak fikirkan Apa benda yang kita cuba nak fikirkan Kita dah tak ingat Tapi benda tu datang Apa benda Dalam kepala kita ni Dalam uh, fikiran kita ni Datang juga benda yang kita tak tahu Apa benda Apa benda sebenarnya Jadi Okay kita ubahkan benda tu Seolah-olah ini Seolah-olah Kertas. Okay. Kertas kosong. Kertas okay. tak kisahlah. Kertas kosong ke kertas apa yang ada depan mata kita. Kalau ada tisu ke apa ke kita ambil. Okey. Kita renyukkan dia. Seolah-olah itu adalah pemikiran yang aa, pemikiran yang negatif pada diri kita. Kita ambil. Ah. Okey. Kita buat ramas-ramas-ramas dia. Kita gumpal-gumpal dia. Renyuk-renyukkan dia ni. Okey. Seolah-olah inilah pemikiran yang kita tak perlu nak ingatkan lagi. Ambil campak, Buang je dalam tong sampah. Okey. Kita kalau apa ni insya-Allah uh, kalau tak banyak pun sikit jadilah kalau dapat kurangkan kita punya uh, stress tu. Kita punya uh, emosi yang tidak sihat tu, emosi yang negatif itu. Okey. Kemudian okey kita atasi dengan aktiviti-aktiviti ini. Aktiviti apa tu? Kita tengok. saya. Urus stres, cipta sukses. Okey, kita atasi okey, kita atasi dengan aktiviti-aktiviti yang berfaedah, sangat berfaedah tu. Okey, sebab uh, bila kita buat lapan aktiviti tadi tu sebenarnya banyak. Itu adalah antara dia lapan yang, yang kita boleh catch up kat sini. Dia boleh merembeskan hormon-hormon yang sihat yang uh, membahagiakan kita. Okey. Cukup senang. Mula-mula dia suka dia kata Bersenam. Okey. Siapa kata uh, bersenam tu kita apa ni susah nak lakukan. Sukar sangat pada kita. Susah nak buat. Okey. Uh, let's say kita oh, dia uh, boleh berdiri, dia boleh berjalan, dia sihat, dia apa ni uh, apa ni um, dia tak ada sakit apa-apa. Jadi dia bolehlah bersenam apa ni. Okey. Uh, Gunakan apa ni semua tubuh badannya untuk apa ni buat aktiviti kecergasan okey sebenarnya bersenam ni bila-bila masa ketika kita boleh buat sambil duduk atas kerusi pun kita boleh bersenam okey cuba kita google apa ni uh, youtube kita tanya a uh, cik youtube okey banyak aktiviti bersenam secara duduk dan sihat ke okay, itu bagi orang yang tak boleh berdiri. Yang boleh berdiri jangan kata tak ada masa. Sebenarnya 5 minit, 10 minit kita boleh bersenam. Okey, cuba tengok apa benda ni TikTok. Siapa yang siapa dalam kalangan kita pada hari ini tak layan apa ni? Tak layan dengan TikTok. Sebenarnya TikTok ni bagus, ada bagusnya kalau kita tahu penggunaannya tahu cara mencari sesuatu yang baik daripadanya banyak sebenarnya daripada TikTok uh, TikTok itu kita boleh cari okey sekarang ni ada apa ni uh, rabbit dance ke apa benda kan daripada badan besar boleh jadi kecil tak ambil masa yang banyak pun dalam masa dalam sebab TikTok ni mana boleh buat lama-lama video dia jadi lima 5, 5 hingga 10 minit tu dah, dah lama dah. Okey 5 minit. Okey kita boleh ikut cara uh, rabbit dance tu. Okey ikut. Senang kan? tak payah apa ni uh, guna. Uh, tak payah kata. Jangan kata tak ada masa. Uh, cakap dengan diri kita. Letak dalam apa ni uh, fikiran kita. Kita sentiasa ada masa untuk sejahterakan minda kita untuk kesihatan tubuh, badan kita. Kena selalu tanamkan dalam minda kita ini, pemikiran kita ini. Uh, untuk kesejahteraan, uh, kesejahteraan uh, kita ni, minda kita perlu sihat. Seterusnya badan kita akan jadi cerkas. Okey. Kemudian dikata dia uh, cukup tidur. Tadi bersenam. Lepas uh, bers uh, cukup tidur. Cukup tidur. Cukup tidur tu sekurang-kurangnya berapa lama nak tidur? Satu jam untuk satu malam tu kita dah siang hari kita dah berjaga. Dah berjaga ni apa ni buat kerja macam-macam kerja kita buat ni untuk malam tu rest lah. Uh, tak payahlah malam tu okey uh, Nak layan apa ni Nak layan apa ni Bola ke uh, Sekarang ni musim kan nak, nak, nak layan apa ni Sukan tu lah Nak layan apa ni Drama-drama Korea lah Macam-macam uh, uh, lah Movie apa semua tu okey jadi Tak cukup tidur Cukupkan tidur kita Kalau nak uh, buat sesuatu Nak berjaga Nak tengok apa ni Nak uh, Nak nak apa ni nak tengok movie ke apa takkanlah tiap-tiap hari okey rancang boleh rancang okey sekurang-kurangnya cukup kalah tidur kita 5 jam ke atas okey 5 jam ke atas kalau uh, memanglah ada setengah orang yang kata mana cukup 5 uh, nak apa ni mana cukup apa ni uh, 5 jam tu, tu terlalu banyak bagi saya untuk tidur 5 jam tu uh, tak apalah tapi kita uh, seboleh-bolehnya tidurlah 5 jam untuk satu malam tu dapatkan tidur yang cukup untuk satu malam tu supaya pagi esoknya kita bangun, kita boleh lakukan aktiviti-aktiviti yang aa, boleh menyihatkan minda dan tubuh badan kita. Kemudian senang aja dia kata, okey luangkan masa bersama dengan orang-orang yang tersayang. Okey, family kita adalah orang-orang yang tersayang. Orang-orang yang di sekitar kita adalah orang-orang yang tersayang. Okey, rakan sekerja kita yang duduk di sebelah meja kita di sebelah kiri dan sebelah kanan anggaplah mereka adalah orang-orang yang tersayang kita. Jadi luangkan bersama mereka. Okey. Luangkan masa okey dengan orang-orang yang tersayang. Tak kisahlah dengan siapa yang kita anggap mereka adalah kesayangan kita, luangkan bersama mereka agar kita cipta Minda kita sihat untuk tubuh badan kita yang cekas. sebab apa ni kesihatan itu mahal sangat kita apa ni walaupun uh, kena bayar ke mak kalau dah sakit tu memanglah keluar duit yang banyak kan okey tapi untuk untuk yang sihat ni jagalah sebab dia mahal sangat okey dan mahal kalau kita sakit pun mahal sangat untuk kita bayar kan sebuah so, kesihatan. Kemudian disuruh senyum saja. Senyum macam ha jumpa sekarang ni pun boleh senyum. Ha saya pun nak senyum sekarang ni. Ha senyum je. Okay kan senyum tu manis okay Manis kan pada senyuman. Jadi, jadi kalau uh, minum manis tu tak payahlah kita cukup lah dengan senyuman yang manis. Ha tak payahlah nak minum benda-benda yang manis. Ha, cukuplah senyuman kita untuk uh, rasa apa ni? manis je sepanjang hari tu. Jumpa siapa-siapa orang sebelah kita senyum, bagi salam, tegur-tegur. Tak susah kan senang je. Jadi kita boleh hilangkan rasa macam stres tu boleh tolak ke belakang lah. Boleh tinggal ke belakang. Okay. Jumpa orang sebelah apa ni masuk uh, uh, masuk kereta. Masuk um, yelah walaupun kata oh, Cakap seorang-seorang tak apa Sebab kita je yang tahu kita nak masuk kereta kita kan? Apa salahnya? Buka pintu kereta, senyum, bagi salam. Walaupun tak apa ni, uh, walaupun tak ada orang jawab, tapi kalau orang jawab tu, tak tahulah. Uh, okay. Tapi kalau kita bagi salam di mana-mana pun, kalau ada yang uh, menyahut, uh, maksudnya mereka pun uh, mendoakan kesejahteraan kepada diri kita. lah uh kalau tak nak bagi salam berucap selamat okey bila kita ucap selamat dekat seseorang kita memberi aura yang keseronokan kegembiraan kepada orang lain dan aura itu akan kembali kepada kita ha, jadi senyum dan sambil-sambil tu bagi salam hmm. kalau dapat apa ni itu dah dikira sedekah kan kalau kita senyum tu dikira sedekah kalau dapat belanja lagi seronok okey kalau dapat belanja berganda-ganda seronok kita kemudian disuruh bersyukur ialah bersyukurlah bersyukur dengan apa yang ada. janganlah kita apa ni do apa ni menyalahkan yang apa lah apa ni orang tu ada kereta besar, ada rumah besar, ada isteri besar. Eh besar ke? Okey, tak payah kita okay. payah fikir hal orang lain. Bersyukur dengan apa yang kita ada pada hari ini. Dikurniakan keluarga yang uh, sempurna alhamdulillah dan membahagiakan. Ha uh, itu tunjukkan rasa syukur kita alhamdulillah kita ada keluarga yang sempurna yang cukup. Okey. Uh, kemudian dikata bertafakur bertafakur fokuslah pada macam uh, fokuslah untuk diri kita untuk uh, kebaikan diri kita uh, kalau kita boleh apa, apa ni beryoga tu apa uh, yoga bermeditasi semua kalau mendatangkan kebaikan pada diri kita uh, buatlah kalau dia boleh uh, mendatangkan kesejahteraan pada minda kita dan untuk kesihatan tubuh badan kita Buatlah. Tak salah. Okey. Kemudian dikata ran, rancang percutian. Okey. Kalau kita ada lebih bajet tu rancanglah baru ni. Uh, baru ni uh, lep, uh, kita apa ni bercuti untuk raya kan. Ramai orang bercuti. Uh, uh, ambil kesempatan balik kampung kiranya bercuti lah juga. Uh, kira apa ni? Haa um, Bercuti walaupun balik kampung. Seronok apa bercuti di kampung. Dah lah tak payah bayar apa ni. Tak payah bayar untuk sewa bilik, sewa rumah. Yelah berkampung, rumah mak ayah kita, rumah peninggalan. Kalau peninggalan orang tua kita, kita tak payah bayar. Memang apa ni? Uh, memang uh, uh, apa ni? Seronok lah jadi itu adalah percutian kita. Jangan kisah orang kata bayar oh, nak nak jadi macam orang lain, nak bayar mahal-mahal sebab nak tunjuk oh masuk dalam Facebook ke apa ke IG ke oh aku sedang bercuti di uh, apa ni di Caribbean apa ni pant apalah tak kisahlah whatever lah yang apa ni yang mewah-mewah tu tak payah. Okey. Dapat balik kampung, dapat rehatkan minda, dapat apa ni berjumpa sanak saudara itu dah kira percutian yang seronok yang bermakna sangat pada diri kita. Ha, itu dah kita dah rasa macam wah oh, seronoknya. Ha, bila dah seronok tu itu adalah aura yang baik untuk diri kita. Okey. Kemudian disuruh apa kita tadi tu? Beriadah. Ha, beriadah tu okey santai-santailah sightseeing kata orang. Okey, paling malas pun kalau kami Kami di Putrajaya ni Pergilah kalau nak rasa macam Suasana yang Apa ni yang, yang kata orang Cantik, yang nak tengok apa ni Kehijauan Bunga-bungaannya Kami pergilah ke Bukit Saujana Hijau Wah, Seronok sangat bila naik bukit tu Dapat apa Tengok keindahan Alam ciptaan Tuhan. Okey, itu di sinilah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah apa ni buatlah riadah di mana pun janji dia mendatangkan kita rasa sejahtera minda kita ni dan membuatkan tubuh badan kita rasa sihat. Buatlah. Tak ada siapa pun yang boleh halang dan larang kita. Kan? Okay. Okey. Ada lagi soalan? Ini uh, lebih kepada perbincangan aku. Okey, okey. Uh, teruskan okay. apa ni, puan. Uh, okey puan, soalan hmm. seterusnya daripada puan Sastri Sahari. Uh, soalan dia, saya gagal lupakan peristiwa sedih, tak boleh buang, selalu teringat seperti kehilangan anak. Adakah ini sebagai hmm. sampah sarap? Sebagai manusia biasa, bagaimana nak buang? Hmm, sedih soalan okay. ni. Okey. Uh, tadi kehilangan anak eh okey ialah itu kehilangan orang-orang yang tersayang okey masuk apa ni sampah pemikiran yang apa ni benda-benda yang tak berfaedah uh, yang tak berfaedah yang mengganggu fikiran kita okey kalau kehilangan orang yang tersayang anak adalah orang yang tersayang uh, memanglah uh, apa ni uh, memanglah kita tak boleh lupa yelah anak Ha, anak kita, kita yang lahirkan dia, kita yang kandungkan dia sembilan bulan, kita yang lahirkan dia bila sampai bila cukup apa ni cukup tempoh mengandung tu kita lahirkan tiba-tiba kita kehilangan kita kehilangannya. Okey, memang sedih tu memang ada, yelah kak sedih. Okey, sebab itulah uh, saya cakap tadi tu. Pilihan kita Pilihan kita Adakah kita kena ingatkan Waktu kehilangan dia je Waktu Apa ni Waktu kenangan manis bersama dengan Anak yang kita sayang tu Anak yang kita hilang tu Kita bersayang Waktu-waktu kenangan manis bersama dengannya Kenangkan waktu itu Ialah memang sedih Tapi sekurang-kurangnya terupat Rindu di hati. Kenapa kita perlu bersedih kepada apa ni? Memang yang semua kita ingat semua orang akan um, semua orang akan meninggalkan meninggalkan kita. Kita pun akan meninggalkan dunia ini. Semua orang tak akan terlepas daripada kejadian ini. Uh, memang perasaan sedih itu memang ada. Tapi kita diberi Akal kita diberi minda. Kalau kita pilihan di uh, ada pada diri kita, kita nak ingatkan untuk kesedihan sepanjang hayat ke, ataupun kita nak ingatkan, okey kenangan waktu kenangan manis bersama dengannya, okey membuatkan kita rasa bahagia, kita kenang yang itu je, yang yang rasa yang uh, apa ni, yang rasa apa ni? Kerinduan. Memanglah rindu. Okey. Orang yang tersayang. Kita telah kehilangan orang yang sayang. Tapi kalau kita ikut sangat perasaan tu, dia mendatangkan kemudaratan kepada diri kita. Uh, tadi kan, um, tadi um, kita kalau kita dapat skor teruk. Uh, teruk, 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 teruk tu. Dikiranya uh, kenangan apa ni, kesedihan yang berpanjangan tu teruklah kan. Okey. Kita perlukan seseorang uh, untuk kita Dampingi seseorang yang Perlu kita luahkan Perlu kita bercakap ha, Jumpa seseorang itu Berceritalah dengan orang yang Kita percaya Tak kisahlah dengan siapa tapi jangan -jangan Orang boleh percaya Kalau orang tak nak dengar, okay, kita bercakap lah. Kalau kita ada binatang kesayangan okay, Kita ceritakanlah Kenangan manis kita bersama orang eh, Orang yang telah menikahkan kita itu Cakap je okay, Cakap, luahkan Ha, jangan kita luahkan perasaan sedih. Ha, kalau kita sedih, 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 ingatkan sedih, ingatkan sedih, sedih bertambah-tambah sedih. Dia akan uh, dia akan mengganggu fikiran kita, jadi kacau. Jadi sebab itulah kita tak lihat like benda apa ni benda-benda itu adalah negatif. Benda negatif kalau kita selalu masukkan dalam kepala kita, kita selalu letakkan apa ni dalam uh, minda kita, fikiran kita. Hasilnya memang sedih lah. Ha, memang kita tubuh badan kita akan jadi lesu. Ha, fikirkan uh, tengok apa ni. Uh, tengokkan apa ni. Anak-anak uh, uh, punya kenangan tu. Tengok katakanlah tengok reket badminton anak, lah, anak tu. Dia suka main badminton lah. Sedih. Kenapa kita tak cuba tukarkan? Okey, oh, rekayak inilah kita gunakan untuk sama-sama bermain waktu kita uh, bersama dahulu kita gembirakan kehidupan kita. Uh, cuba ingatkan itu tukarkan yang tak nak ingat yang sedih-sedih tu. Memang sedih-sedih tu memanglah kalau sehari uh, kalau tak boleh hilang sehari seminggu dua minggu. Tapi lama-lama kalau kita cuba untuk lupakan ata nak ingatkan kenangan sedih itu insya-Allah dia boleh pergi dengan sendirinya. bila kita kenang itulah yang macam kita kenang selalu. Asal. Kalau tak boleh juga okey perasaan tu memang kita tak boleh nak hapuskan okey. Kita jumpalah orang yang saya cakap tadi tu kan yang orang yang boleh bantu kita sekurang-kurangnya kalau kalau di organisasi kita ada kaunselor Ataupun sekarang ni ada akrab. Ah, ha, akrab kan? Wah, tak apalah minta maaf lah kalau warga uh, KPM kita tak tahu akrab saya sebut akrab. Ha, okey nanti cuba Google akrab macam mana nak jadi ahli akrab, macam mana nak apa ni adakan akrab dalam uh, organisasi kita itu. Okey. Uh, kita cuba apa ni uh, ber, uh, berbincang meluahkan bersama-sama dengan mereka. Kita perlukan bantuan mereka. Uh, kalau dapat jumpa kaunselor insya-Allah lagi bagus. Okey. Okey. Ah uh, okey puan. Ya. Yeah. Ah banyak soalan pagi ni puan. <laughs> okey, soalan seterusnya. Ah uh, daripada Encik Azman Daud, sekebal oh. kuantan. Okey, soalan dia. Adakah hormon-hormon <laughs> yang menggalakkan stres ini akan bertambah mengikut kondisi individu berdasarkan emosi dan persekitaran? Ah, uh, ini soalan ni apa ni? Uh, pengacara pun boleh apa ni boleh share kan okey <laughs> dia kata okey adakah hormon-hormon ini yang menggalakkan stresnya akan bertambah mengikut kondisi individu berdasarkan emosi dan persekitaran pilihan dekat tangan kita okey kalaulah okey dalam suasana ceria pun kita tapi kita buat pilihan untuk kita stres apa kita dapat streslah kan okey kalau dalam suasana persekitaran yang stres tapi kita pilih untuk kita ceriakan, kita sejahterakan minda kita, kita nak ceriakan, okey. Itu yang kita dapat. Pilihan di tangan kita. Bukan orang yang tentukan. Bukannya, yelah kadang-kadang tu kita tahulah persekitaran kita tu. Ah, stres. Kita tahu persekitaran stres tu. Tapi kita boleh Uh, kalau kita boleh manage tu kita masih lagi di tahap normal. Uh, kalau kita tak tak boleh okey suasana dah stres sangat ni. Okey dah kita tak boleh mendepani apa ni. Okey kita eh, itu dah kira teruk. Uh, bila dah teruk uh, pandai pandailah kita pergi kepada orang yang sepatutnya. Memanglah uh, suasana persekitaran boleh mempengaruhi kita. Tapi kita juga ada pilihan. Uh, untuk uh, sama ada kita nak turut bersama ataupun kita nak elakkan diri kita terjerumus okey okey uh, next ha ni uh, ni tips penjagaan kesihatan mental diri di rumah okey dah banyaklah dibincangkan tadi ni dah semua dah dibincangkan tadi ni Okay Next uh, Tadi dikata mulakan bercakap dengan Seseorang yang boleh dipercayai Okay Kalau uh, apa ni di Kiranya warga KPM ni uh, kira, uh, Warga Kementerian Pendidikan ni uh, Kita lah Kalau di uh, Apa ni di bahagian KPM uh, kita ada bahagian psikologi dan kaunseling. Kita ada jadual on call untuk kaunselor. Yang maknanya di bahagian psikologi dan kaunseling ni memang memang kaunselor. Memang ada kaunselor lah. Kita ada uh, kalau ikutkan kita buat jadual hari-hari ada kaunselor bertugas. Kalau tak ada pun kita ada jadual ganti. Jadi dialu-alukan warga KPM yang berada di bahagian yang berada di bahagian Kementerian Pendidikan Malaysia ni okey dialu-alukan sangat. Datanglah ke bahagian psikologi dan kaunseling, berjumpalah dengan kaunselor di sini. Ini di bahagian psikologi dan kaunseling. Kalau di jabatan kita ada kaunselor pendidikan negeri. Ha okey, di negeri pun kita ada kaunselor pendidik, pendidikan negeri. Dan di daerah pun kita ada kaunselor pendidikan daerah. jadi jangan kata warga KPM ni tidak tahu tentang PPD, tak tahu tentang organisasi PPD, organisasi jabatan negeri, organisasi di bahagian-bahagian. Semua ada kaunselor. Kalau di sekolah lagilah ada kaunselor. Cubalah berjumpa dengan kaunselor sekiranya memerlukan bantuan ataupun memerlukan perkhidmatan bimbingan daripada mereka. Jangan malu-malu, jangan sekansilu silu. Berjumpalah dengan mereka. InsyaAllah mereka sangat membantu. Okey. Next. Okey, kalau tak dapat sangat susah sangat nak macam nak jumpa ala nak jumpa orang malu. Google lah okey. Ha, kan maklumat maklumat semua di hujung jari. Carilah solusi yang uh, boleh membantu diri kita untuk kita developkan diri kita untuk jadi yang terbaik. Bukan untuk orang lain, untuk diri kita dulu. Develop diri kita untuk diri kita kemudian barulah untuk orang lain. Okey, kalau susah sangat okey, ha. Layari okey. Dah bagi link dekat situ. Okey, ha, semua orang boleh layari website ini. Ha Google je. Di sini kita ada hak kesejahteraan psikologi. Hmm. Untuk semua warga KPM. Kalau bukan warga KPM pun kalau dia nak dia nak Google pun boleh tak ada masalah sebab kat sini kita kita penuhkan apa ni macam-macam um, pengetahuan pengetahuan di hujung jari kita. Okey, salah satunya di sinilah kita dapatkan sebanyak mana maklumat pengetahuan untuk macam mana kita nak sejahterakan psikologi diri kita. Untuk warga KPM, Uh, kalau dibuka apa ni uh, website ini hak kesejahteraan psikologi ini uh, cuba explore apa yang ada dalam apa ni dalam hak uh, kesejahteraan psikologi ini banyak sangat manfaat. Okey kita buka uh, kalau kita malas nak apa ni nak satu jam. Uh, Uh, tak ada masa untuk keseluruhan memang banyak pun tak payahlah untuk uh, satu hari nak apa ni buatlah kerja ni sambil-sambil je uh, buat okey uh, dia ada apa ni bahan pembelajaran kendiri yang mana kita boleh akses bila kita dah tamat kita boleh dapatkan CJ kita boleh jana CJ untuk hak kesejahteraan psikologi ini dan bagi warga KPM yang berjaya uh, apa ni explore uh, apa ni hub kesejahteraan psikologi ni kita boleh tambahkan kredit dalam SPL untuk pembelajaran pembelajaran kendiri. Tak susah senang kan? Nak dapat apa-apa semua di hujung jari sahaja. Rasa macam tak perlu bayar pun. Ah, cuma internet tu lah kalau, ah, kalau tak ada duit sangat Pergilah duduk dekat apa tu Mana-mana ah, yang kita boleh Akses internetnya secara percuma Okey buka tengok Nak tengok apa benda Apa yang dikatakan Hak kesejahteraan psikologi Okey insyaAllah uh, Macam-macam maklumat yang kita Boleh dapat Okey Ada lagi tak nak tanya tentang ada nak tanya tentang hak kesejahteraan psikologi tu? Ada. Okey, tak ada kita teruskan. Okey. Ha. Kalau tak boleh sangat okey, ni pun ada apa ni talian-talian yang boleh kita hubungi untuk kita uh, mohon atau minta apa ni perkhidmatan uh, untuk kita managekan kita punya Uh, kesejahteraan minda dan ke, untuk kesihatan tubuh badan kita. Kesihatan apa ni, kesejahteraan minda kita dahulu kita dapat sejahterakan barulah dia boleh turun kepada kesihatan. Bolehlah dapat kesihatan yang baik pada tubuh badan kita. Okay. Okay, next. Okay. Dah habis. Uh, Puan. Okay, kita ada lagi soalan. Ada dua lagi soalan. Okay, soalan yang kedua terakhir ni lah. Datang daripada Encik Roslan bin Abu. Soalan dia. Adakah boleh rujukkan kepada psikiatrik dengan persetujuan klien tan tetapi tanpa persetujuan keluarga klien? Okay. Okey, tengok klien kita tu besar mana. Hmm, tengok klien kita tu besar mana. Okey kalau dah rakan sekerja kita kalau boleh persetujuan klien tersebutlah, persetujuan apa ni orang yang nak dirujuk kepada sekretaris itulah. Okey tak uh, janganlah kita pula bersusah payah uh, untuk kita bawa mereka ni. Uh, kalau yang apa ni yang yang bekerja ni lah. Okey kalau kalau dirujuk pada kita katakanlah okey dia bawa lah result apa ni uh, dust tadi tu kepada kita kita tengok teruk teruk eh bukan bukan kita tengok sangat teruk sangat teruk sangat teruk Okay, kita nak bantu ni. Okey, kita dah cuba bantu. Masih lagi tak dapat. Okey. Kita bincang dengan kita punya orang yang kita nak bantu tu. Bincang dengan dia untuk rujukkan dia ni kepada psychiatrist. Actually dia sendiri je pergi okey pergi aa, pergi kepada apa ni pusat kesihatan yang berdekatan. Gitu saya nak jumpa apa ni jumpa doktor. Okey saya aa, ni ini adalah a instrumen das yang saya buat. Aa, kenapa saya punya ni aa, minta pandangan dan minta nasihat daripada psychiatrist. Okey kita ni yang uh, kita dah bantu mereka ke arah itu pun dah alhamdulillah dah memang cukup sangat membantu dah memang sangat-sangat membantu okey ah, tak payah kita okey kalau yang apa ni kalau yang bawa tapi tadi kan tak sesuai untuk bawa untuk bagi instrumen das ni kepada bawah 12 tahun tapi tak apa kalau kita tengok anak-anak um, ataupun sesiapa sahaja yang apa ni yang kita tengok dia perlukan kepada rujukan sekretaris kita bincang dengan keluarga mereka tapi jangan sesekali kita yang bawa mereka sama ada yang dah bekerja, yang dah besar panjang, kita yang nak bawa mereka tak payah. Mereka sendiri yang tentukan untuk kebaikan diri mereka. Kita bagi solution, kita bagi cadangan sahaja. Itu pun kita dah memberi pertolongan, kita dah beri bantuan. Okay, hmm. okay soalan terakhir. Daripada Norman Hasim. Apa pandangan Puan terhadap masyarakat kita dalam suasana stres yang menjerumus kepada perkara negatif? Okay, jangan apa ni, jangan kata pandangan saya lah, pandangan semua lah, pandangan kita semua. Okey. Apa pandangan kita semua uh, terhadap masyarakat, apa-apa uh, tadi-tadi apa ni nak tengok balik Ah, okay. apa pandangan kita semua terhadap masyarakat kita dalam suasana stres yang menjerumus kepada perkara negatif? Apa pandangan kita semua ni? Stres tu kalau masih lagi di peringkat normal, peringkat sederhana kita boleh manage lagi kan? Masyarakat pun boleh manage lagi kan? Okay, selagi benda tu boleh manage Okay, uruskanlah Pada yang, okay Pada yang tak boleh nak uruskan Pada yang dah teruk sangat tu Okay Semua orang kena bertanggungjawab lah Senang, semua orang bertanggungjawab Sebab stres ni penyakit yang apa ni? Penyakit yang macam stres ni Eh dekatlah dengan diri kita yang adalah di sekeliling kita ni Kadang-kadang diri kita sendiri pun eh Stress lah hari ni Bila kita sebut stress lah hari ni Kita boleh buat pandangan pada diri kita Okay ini kita okey kiranya stres tu adalah tanggungjawab bersama mana yang perlu apa ni diberi uh, diberi bantuan okey selagi kita mampu seboleh kita mampu bantu tolonglah kita sama-sama bertanggungjawab kita menjadi masyarakat yang bertanggungjawab untuk uruskan kita uruskan stres kita dulu barulah kita uruskan stres orang lain. Okey, boleh tak macam tu? Okey. Okey, ada lagi tak? Oh, dah habis. Sekian, terima kasih. Baiklah, saya pulangkan semula kepada urus dia uh, pihak pengurusan sumber manusia saya pulangkan kepada uh, Puan Sukriyah. Okey, silakan. Okey. Uh, terima kasih Puan. Pihak BPSM mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berusaha Puan Dohanita binti Osman di atas ceramah dan perkongsian beliau sebentar tadi. Semoga segala ilmu dan perkongsian yang telah disampaikan dapat memberi manfaat kepada kita semua khususnya dalam menangani kesihatan mental dan mengawal tahap stres dalam kehidupan seharian. Sebelum meninggalkan sesi ini, dimohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk mengimbas kod QR dan klik pada pautan yang akan dipaparkan sebentar lagi dan mengisi maklumat yang diperlukan bagi memastikan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan direkodkan dalam sistem SPL KPM. Pihak urus dia unit LDP BPSM akan membantu jika terdapat sebarang pertanyaan berkenaan pengimbasan atau pengisian maklumat. Sebelum menamatkan sesi pada kali ini, sekali lagi saya bagi pihak penganjur memohon maaf seandainya terdapat kesilapan sepanjang program ini berlangsung dan semoga kita berjumpa lagi pada siri yang akan datang insya-Allah. Sekian wabillahi taufik wihidayah wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih.